Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Harga barang tak turun dalam 100 hari. Ingat lagi tak betapa ketatnya prosedur operasi standard SOP COVID-19 ketika kempen pilihan raya negeri di Melaka? Dikabarkan seorang individu dikenakan kompaun hanya kerana memakai baju yang mempunyai logo seolah-olah baju itu atau logo itu membawa virus COVID-19. Mesyuarat Pakatan Harapan diserbu oleh penguatkuasa kononnya melanggar SOP. Tiba-tiba Kerajaan Kabinet Keluarga 69 menganjurkan sambutan 100 hari aspirasi keluarga Malaysia di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur yang dilaporkan media tidak patuh SOP. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin yang begitu komited menyokong SOP ketika pilihan raya negeri Melaka dilaporkan enggan melayan pertanyaan wartawan ketika ditemui dalam acara tersebut. Pada masa yang sama, kewajaran kerajaan mengadakan sambutan tersebut dipertikai kerana ia berlaku kurang daripada 2 minggu selepas KKM memberi amaran mengenai ancaman Omicron yang sudah pun dikesan masuk ke negara ini. Malaysia kini melaporkan paling ketara berlaku kegagalan menjaga penjarakan fizikal 1 meter. Patuhan pada SOP hampir tidak berlaku langsung, terutamanya di kawasan lobi pusat konvensyen terbabit serta di tempat utama acara. Persatuan Perubatan Malaysia MMA turut membidas kerajaan atas penganjuran acara 100 hari aspirasi keluarga Malaysia tersebut. Program tersebut mendapat kecaman setelah orang ramai berhimpun di pusat konvensyen Kuala Lumpur kemarin. Presiden MMA Dr. Koh Ka Chai dengan sinis berkata, berdasarkan jumlah besar orang ramai yang hadir, nampaknya meningkatkan jumlah COVID-19 yang akan menjadi salah satu matlamat pentadbiran Ismail untuk 100 hari akan datang. Nampaknya usaha menjana publicity kini digiatkan walaupun kita masih melihat kedua-dua varian Delta dan Omicron di negara ini, katanya dalam kenyataan dipetik Free Malaysia Today. Walaupun kita sedang mendorong pengambilan suntikan penggalak dalam usaha membendung wabak, ada segelintir orang yang bertanggungjawab dalam kerajaan nampaknya mahu wabak itu kekal. Kacai berkata amalan 2 darjat jelas boleh dilihat apabila kerajaan memberi amaran terhadap perarakan sempena Thai Pusam dan protes awam mengenai kenaikan harga makanan. Namun ia sendiri menganjurkan perhimpunan besar-besaran. Ini seperti mengatakan bahawa virus itu memilih siapa yang boleh dijangkiti, katanya seperti dipetik. Bekas Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad terus membidas peristiwa itu sebagai amat tidak bertanggungjawab dan dikesali menurut laporan Malaysia Kini. Komitmen yang tidak bersungguh-sungguh untuk terus mematuhi SOP menunjukkan sifat sebenar kerajaan yang mengutamakan populariti dan tunjuk sokongan yang megah berbanding keselamatan, kesihatan dan kesejahteraan rakyat, katanya. Omicron merupakan varian baru COVID-19 yang didapati sangat mudah merebak. Namun gesaan KKM supaya mematuhi SOP umpama ketam yang menyuruh anak berjalan dengan betul. Kerajaan sendiri yang menganjurkan sambutan dan gagal dalam SOP untuk mengawal penjarakan sosial. Justru soalan yang patut diutamakan ialah untuk apa sebenarnya sambutan 100 hari ini apabila harga barang tidak turun? Untuk apa meraihkan 100 hari kerajaan tebuk atap 2.0 pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ini apabila rating Malaysia dalam Global Defence Index GDI hanya mendapat grade D? Lebih malang bagi rakyat Malaysia, inilah SOP antara 2 darjat mega. Sungguh menjelekkan. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.